pertandingan luar biasa. Satu arena pertempuran berbisa. Rancangan Raja Kuliner ini sangat istimewa kerana buat pertama kalinya ia akan berada di 3 saluran secara serentak. Rancangan ini penuh dengan debaran dan cabaran-cabarannya. Pembela kulinari gagah berkuasa. Anda sudah siap sedia untuk bertemu dengan saya? Pisau berharga milik si Wira menjadi taruhan pencabar utama. Siapa berani bakal digelar Raja. Hello semua, inilah Raja Kulinari. Rancangan realiti yang bakal melihat pertempuran di dapur antara chef bertauliah dan seorang peserta. Chef Iskandar. Chef Bob. Dan Chef Khalid. Sebelum seorang peserta mencabar chef mentor kita, mereka harus berdepan dengan chef menti mereka dahulu. Chef Rashid. Chef Syahir. Dan Chef Rafi. Welcome guys. Chef Bob, mengapa anda memilih Chef Syahir ni? Chef Syahir ni saya bila nampak dia kan, saya nampak diri saya dalam dia. Oh, ya. Dan dia pernah satu kali tu dia ada menang anugerah Go Chok Tong di keseluruhan Singapura. Chef Iskandar, mengapa anda memilih Chef Rashid? Kita actually jumpa di peraduan masak juga. Pada masa tu saya juri, dia tukang masak. Jadi bila saya tengok cara-cara dia masak, cara-cara dia pilih makanan, cara-cara dia membuat menu, seakan-akan macam saya 20 tahun yang lalu. Chef Khalid, mungkin anda boleh kongsi dengan kita keistimewaan Chef Rafi ni. Rafi ni adalah chef yang berbakat dan mahir dalam bidangnya. Dia dilatih di Switzerland. Chef menti, please do your mentors proud. Ya. Yes. Baiklah, chef mentor. Anda tahu kan sekiranya chef menti anda gagal untuk mempertahankan benteng anda, itu bermaksud giliran anda pula untuk masuk ke arena ini. Dalam Raja Kulineri, peserta harus mengalahkan chef menti sebelum bertemu dengan mentor pertama pilihan mereka. Apabila peserta dapat tewaskan chef mentor, bermakna dia telah menangi pisau pertamanya bersama $2,000. Peserta boleh memilih untuk tidak teruskan perlawanan dan pulang dengan pisau dan wang kemenangan, atau serahkan kembali wang kemenangan dan lanjutkan perlawanan untuk dapatkan pisau kedua dan $3,000. Dan tumpaskan mentor ketiga untuk menangi pisau ketiga dan $4,000. Jika peserta memilih untuk lanjutkan perlawanan, dia berisiko untuk kehilangan kesemua wang yang telah dimenangi sekiranya gagal. Namun peserta dapat membawa pulang pisau-pisau chef yang telah diraih dalam pusingan sebelumnya. Peserta yang berjaya mengumpulkan pisau terbanyak akan bertarung bersama peserta daripada Vasantham dan saluran 8 dalam arena Battle of the Kings di saluran 5. Hadiah utama yang menanti juara keseluruhan merupakan wang kemenangan bernilai $20,000. Satu hati, satu jiwa, kita tepuk. Selain daripada chef mentor kita yang tidak dipilih untuk memasak akan menjadi panel pengadil, mereka juga akan disertai 2 pengadil undangan. Pengadil undangan kita. Baiklah, saya tahu
tahu Adam Shah adalah seorang food blogger, betul? Saya. Dan ada biasa berikan kritikan tentang makanan dan komen-komen. Bagaimana pula dengan Suhaila Salam? Saya tahu anda adalah seorang host, pengacara. Adakah anda pun suka memasak? Memasak tu belum masuk lagi. Okey. Tapi saya suka makan. Oh ya, Yes. itu pun aspek yang penting ya. Yang tukang masak tu nak kena bagus to attract my tongue punya attention. How to attract your tongue attention? You tell Itu me. dia punya ingredient dan air tangan dia mesti bagus. Okey, bagaimana pula dengan Adam Shah? Apa yang anda harapkan? Saya lihat chef, saya lihat menti chef. Memang excited lah nak tengok diorang tunjukkan skill diorang dengan peserta nanti. Selamat maju jaya. Just relax, have fun. And jangan lupa ni semua learning experience. So Ya, itu dia. Inilah antara peserta-peserta yang bakal mencabar chef-chef mentor di saluran Suria, Vasantham dan saluran 8. Nantikan saya di Raja Kulineri. Chef Bala, நான் வந்துட்டு இருக்கேன். 三位大厨，我来了。 Baiklah, mari kita berkenalan dengan peserta pertama. Hai, nama saya Junaida Buang. Panggil saya Jun. Buat masa ni ada banyak peluang pergi mengembara sebanyak tempat di luar negeri. Saya pernah tinggal di luar negara juga. Jadi bila saya dah menetap di sesuatu negara tu, saya cuba nak adaptkan cuisine-cuisine mereka semua. Jadi walaupun susah, saya akan cuba juga belajar sampai saya dapat rasa yang seakan-akan sama. Chef, saya tunggu anda di arena Raja Kulineri. Baiklah Jun, apa yang membuat anda mahu menyertai Raja Kulinari ini? Bak kata pepatah, sharing is caring. Jun sentiasa masakkan keluarga ke? Biasanya saya masak untuk keluarga juga sebab suami saya vegetarian. Jadi kalau dia nak makan kat luar susah sikit. Jadi dia bukan fussy tapi tak ada pilihan banyak pilihan untuk dia. Betul. Jadi dia lagi bosan. Jadi saya terpaksa belajar. Baiklah, nampaknya tiba masanya untuk Jun umumkan siapakah chef pilihan anda. Silakan. Chef pilihan saya ialah Baiklah, nampaknya tiba masanya untuk Jun umumkan siapakah chef pilihan anda. Silakan. chef pilihan saya ialah Chef Bob. Ya! Bila dia bual-bual tadi, Jun macam tengok-tengok saya. So, saya ingat ni mesti dia pilih saya lah. Tadi dia pilih Bob, okey selamat. Saya terperanjat. Tapi saya dapat agaklah. Kak Jun, dia punya masakan saya dah tahu Dia punya masakan adalah masakan Asia. Jadi pada saya rasa Kak Jun tahu yang saya ni pun pakar dalam masakan Asia. Chef Bob. Ya! Jadi dia nak bertanding dengan seorang yang mahir dalam masakan Asia jugalah. Sebelum anda dapat mencabar Chef Bob, anda harus bersemuka dengan chef mentinya, Chef Shahir. Dalam Raja Kulineri, chef harus menggunakan bahan utama pilihan peserta kita. Jadi, Jun, apakah bahan utama anda? Hari ini ikan. Ya, itu dia ikan. Ikan apa? Snapper. Jadi Jun, mengapa anda membuat keputusan untuk menggunakan ikan? Sebenarnya bukan sebab ikan, tapi sebab bumbu yang dimasak dengan ikan. Chef Shahir, rasa-rasanya dah tahu tak nak masak apa? Ada beberapa idea di minda. Jadi saksikanlah. Okey, baiklah. Nampaknya sudah tiba masanya untuk kita berikan chef menti kita, Chef Shahir, sedikit masa bersama dengan dua lagi chef menti untuk membantunya membuat persiapan bahan-bahan di ruang persiapan. Dipersilakan. I thinking of doing
Couscous lah. Can we cut get some peppers, black bell peppers. You need a marinade for this. What kind of marination you want? Or something Flavors. Asian. Yeah, flavors. I need butter. Where's the butter? Need get some seasoning. I need oil. Normal cooking oil. Normal cooking oil. You want lemon, lime? Need more, Syahir? Sugar. One more will do. Any sugar dia? Sugar. Apa dia? Looks like an experienced cook. So tergugat sikit. But kan lah. I see what I can do best. Plating, plates. You don't have to make a sauce. It's okay. Couscous a bit after your veggie. Yeah. So just cut off lah. Too much of the belly. So it'll be couscous. Then after that followed by which is already tossed with the chili lime dressing. Yes, nice, very nice. Okay, chili lime dressing. Then followed by a grilled snapper on top. Yep. Then of course medley of veg. Yep. Pada pusingan ini, peserta kita diberikan 45 minit untuk sediakan hidangannya dan chef kita diberikan 35 minit sahaja. Dan itu bermaksud, chef, anda hanya boleh masuk arena ini 10 minit selepas Jun mula bermasak. Boleh? Boleh. Jun, masa anda bermula sekarang. Silakan. Ya. Baiklah Jun, apakah yang anda akan hidangkan kita hari ini? Saya buat bumbu, nama je bumbu genap. Asalnya daripada Bali. Genap maksud dia dah sempurna, dah cukup semua. Jadi saya sikit pun tak ubah resipi ni. Resipi ni sebenarnya saya mula-mula makan dari arwah mak saya. Ya, sebab dia orang Jawa. Dia suka tanam semua rempah-rempah, herba-herba semua kat rumah, kat laman belakang. Tu Haila. Ya. Awak lihat di sini, apa pendapat anda tentang resepi ini? Tengok tangan dia pegang pisau, tengok sambil bercakap, ambil bawang, ambil itu, ambil ini. Dia memang expert. Ni Kak Jun, kenapa anda letakkan bawang tu dalam blender, lepas tu ni awak tumbuk? Sebab saya nak tumis rempah dulu. Saya nak tumis galangal dan kunyit dan kencur. Saya tumbuk dulu sebab saya tak nak dia terlalu halus. Jadi bila kita makan nanti dia akan ada rasa. Betul. Kalau kita tumbuk atau kita blendkan bahan-bahan berasingan, tapi rasa tu lagi menyerlah. Ini adalah satu teknik yang kirakan orang-orang lama yang buat tau. Dan itu adalah rahsia yang terbaik untuk menghidangkan suatu hidangan tradisional yang paling enak sekali. Baiklah, Chef Syahir. Nampak tak? Dia dah mula menumbuk ni. Handal. Lagi 1 minit lagi. Sementara itu, Jun, adakah ini satu comfort food anda? Ya, biasanya saya suka makanan pedas-pedas sedikit. Ya, bagi saya kalau tak pedas tak ada rasa. Betul? Saya setuju. Lagi 12 saat ya Syahir. 10, 9, 8, 7, let's go. 6, See you. 5, Okay, bro. 4, 3, 2, 1. Silakan Chef Syahir. Itulah dia. Chef Syahir, kita akan mula memasak. Chef, apakah hidangan anda hari ini? Okay, I'm going to prepare couscous as a base with Asian flavors dengan grilled fish lah. I'm here to honour the fish itself lah. Okey. Okay. Wah, baiklah. Alamak. Itu dia. Serangan kejutan. Di dalam setiap serangan kejutan, peserta harus memilih satu di antara 3 pilihan yang disediakan. A, B atau C. Setiap pilihan mempunyai kejutan yang berbeza. Kejutan ini boleh menghambat proses masakan dan sekaligus memberi kelebihan kepada peserta. Baiklah, Jun. Pilihan anda. Adakah ia A, B atau C? Dipersilakan. Pilihan saya ini mini, mini mo.
B. B. 1, 2, 3. B. Jeng, jeng, jeng. Ini dia. Buah tangan. Buah tangan. Apa anda rasa buah tangan ni? Maksudnya apa? Mungkin saya diberi buah. Kalau anda diberikan buah, buah apa yang anda harap anda takkan dapat? Saya harapkan tidak dapat buah seperti dragon fruit, buah naga, Okey. yang warna ungu, jadi tidak akan mencemarkan warna pada Hidangan anda lah. Terutama kali saya menggunakan kuskus. Selalunya buah tangan ini dikaitkan dengan hadiah, kan, ataupun oleh-oleh. Jadi sekarang ini saya akan terangkan apa maksudnya buah tangan. Maksud buah tangan itu anda dikehendaki untuk menggunakan salah satu daripada hidangan ini di dalam masakan anda. Bukan sahaja sebagai satu hiasan, tetapi anda harus masukkan dalam hidangan anda dan pastikan yang panel pengadil dapat merasainya. Jun, adakah anda akan memilih ataupun adakah anda akan serahkan keputusan itu kepada chef? Kali ini saya beri peluang pada chef. Sila pilih. Okey, chef, anda inginkan A ataupun B? Saya pilih B for Bob. B for Bob. 1, 2, 3. Ini dia. Anda dikehendaki untuk masukkan apple di dalam hidangan anda. Buah apple itu ada kelebihannya bagi saya. Kerana dia manis dan memberi tekstur pada masakan saya. Jadi saya rasa itu adalah satu advantage lah bagi saya. Baiklah, Syahir, ini adalah apple. Okey, Syahir, anda ingin tahu tak apa di dalam hidangan ini pula? Oh, sudah tentu. Hidangan A. Mesti orang semua curious kan? Oh, of course. Okey, 1, 2, 3. Mula lychee. Adakah anda rasa anda diselamatkan? Sudah tentu. Lychee lebih kena dengan masakan Asia. Tapi bila kena apple kan, so saya tengok pun, kena dengan masakan dia lah. Baiklah, nampaknya chef dah bersedia, Jun pun sudah bersedia. Kita teruskan masa kita bermula dari sekarang. Silakan. Wah, Chef Syahir, apakah yang akan anda sediakan kita hari ini? Okey, saya akan sediakan grilled snapper dengan berdasarkan couscous with Asian flavors lah. Yep. Chili lime, something that is refreshing. Kena dengan ikan sendiri. Apa tu, Jun? Minyak kelapa. Ikan tu pula bagaimana ia akan disediakan? Adakah ia akan Ikan goreng akan ke? dipanggang di dalam oven. Dipanggang di dalam oven? Ya. Saya lihat bezanya bahan-bahan diorang ya. Jadi menarik jugalah nanti nak rasa apa lain perisennya. Saya curious tu yang kat sebelah tu bila dapur dia nak berasap tu. Itulah, dia Saya tak tengok masak-masak saya lagi. nervous sebenarnya ni. Dalam masakan ni bukan bila nak masak tu yang kita stres tau. Dia persiapan tu dinamakan mise en place bahasa Perancis. Dinamakan kerana kita harus siapkan benda-benda yang harus kita sediakan untuk hidangan tu. Jadi persiapan tu adalah diutamakan. Jadi bila kita nak masak senang. Saya nampak tu Syahir dia ada skor dekat dia pergi ikan tu. Chef Syahir, Ya, saya. apa tu skor? Okey, skor itu adalah satu teknik western di mana kita mengelarkan Kulit ikan tu. Jadi kita buat seasoning untuk ikan tu masuk ke dalam dan juga bila kita pan fry, skin dia tidak mudah bengkok. Oh, apa tu? Kita masukkan rempah tadi. Kemudian Dengan kita... sekelip mata nampak tak? Dia buat macam gini. Wow, apa ni, Jun? Anda buat bot dekat sini? Ya, bot daripada daun pisang. Jadi ikan saya tu masak dalam daun pisang, dapat aroma daun pisang. Ya. Jun, nampaknya ya, buat bot dah 15 minit dah. Lagi 15 minit, baik anda masak ikan anda. Nanti tak sempat nak sedia. Kalau ikan tak masak,
Macam mana Ikan yang tak masak betul terus memang Pangkal fail. lah. Fail. Tak kira chef ke, participant ke, kalau protein tu tak masak, fail. Cepat-cepat masukkan lagi 12 minit. Syahir. Syahir tengah season ikan dia ya dengan garam, dengan apa lagi? Pepper aja. Oh, bumbu dah masukkan diurap. Bumbu yang sama, jadi kita tak membazir. Okey, Syahir sedang plating. Oh, dia nak kena keringkan dulu dia punya. What is he doing? Resting, yes. Kalau dia tak rest, apa akan terjadi? Jadi dia penat. Kena rest. Lama dia berlari marathon Penat. Very good, chef. Chef, selain daripada dia penat, kenapa kita kena rest ikan tu? Sebab dia punya jus ikan tu tadi dia dah masak selama mungkin 5-6 minit kan. Bila dia punya jus tu dah boiling kat dalam tu, dia nak kena rest. Jadi dia punya jus masuk balik, serap balik dia. Meresap balik. Jadi dia punya jus tak mengalir. Lagi 15 saat. Okey. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti. Saya bagi nasihatlah pada semua peserta-peserta yang lain ya. Walau cek macam mana pun, setiap kali melalui segala proses tu cek lagi. Itu mungkin salah saya juga. Saya kekurangan masa. Kita kadang-kadang tu walaupun sehebat mana sesiapa pun, mungkin berlaku pada saya, mungkin berlaku pada anda, mungkin berlaku pada chef juga yang akan datang. Nampaknya hidangan Jun tak sempat diselesaikan ya. Boleh tak kita dapat persetujuan ramai untuk memberikan Jun lebih masa untuk menyelesaikan hidangannya? Ada pertandingan tak boleh lah. Tapi? Ni kan kita nak tumpukan dia punya masakan tu. Yes. Saya confident dengan saya punya menti yang dia boleh bertarung dengan Kak Jun. Okay? So, boleh tak boleh? Boleh. Jalan. Alrighty. Jun, anda akan diberikan lebih masa tetapi anda harus ingat ini juga akan dipertimbangkan di penilaian nanti ya. Ketika masa diberikan tambahan bagi opponent saya, sudah tentu memang fikiran saya ikan akan sejuk dan mula tak rangup pada skin ikan tu. Tapi saya pun berfikir sekiranya saya pula yang berada di dalam situasi berikut, saya rasa saya pun harus memahamilah keadaan itu. Yang penting saya mesti siapkan masakan saya. Jadi saya nak conveykan rasa masakan saya tu, saya nak conveykan nostalgia saya tu pada chef-chef di arena. Sebab bagi saya itu saya untuk kenangkan arwah ibu saya. Bagaimana perkembangan anda, Jun? Ikan dah masak? Ikan dah masak. Okey, ikan dah masak. Adakah anda pasti yang hidangan anda ini akan membawa panel pengadil kita ke Bali? Saya minta awak dapat rasakan apa yang saya rasakan masa mak saya masak dulu-dulu. Itu yang penting ya. Saja. Inilah masanya untuk panel pengadil kita mencuba hidangan yang disediakan oleh Chef Syahir dan Jun. Saya telah menyediakan pan-seared red snapper. Benda yang saya nak deliverkan adalah the freshness of the fish. Kira ketarakanlah rasa kemanisan ikan tu dengan balasnya chili lime couscous dressing Asian lah. Masakan awak ni sedap. It's a good take on the fish lah. Apple tu tadi awak pakai tu, saya suka dia punya kemanisan. Ikan tu dimasak dengan baik.
Saya suka. Hidangan ini memang refreshing pada saya. I memang suka makan couscous, so I'm really surprised dengan dia punya rasa bila you tambahkan apple. Ini konon-konon bila I makan, I macam feeling ada kat Hawaii, Maldives gitulah, tepi by the beach gitu kan. Refreshing, I like it. Ikannya cooked to perfection, very nice. And all the components, your dish memang goes very well together. Ni ikan adalah ikan bakar bumbu Bali genap. Saya cuma nak deliver rempah-rempah yang kita patut bangga, yang kita sekarang ni makin lupakan. Jangan Jun, sedap. Dia punya ikan masak, saya rasa macam pergi kat Bali gitu lah. Memang betul ya. Dengan bumbunya memang cukup rasa dan enak sekali lah. Memang you dah bawa I pergi Bali, I dah datang balik. Lepas tu, really dia punya bumbu it's like macam explosion in my mouth lah kata putih tu kan. I like it. Terima kasih. In terms of if you want to cakap honouring your late mom's recipe, I think you did very well lah. Inilah masanya untuk kita mengumumkan keputusan pusingan pertama. Siapakah di antara Jun dan Chef Syahir yang telah berjaya menambat selera rasa panel pengadil kita? Pemenang bagi pusingan pertama adalah pemenang bagi pusingan pertama adalah Chef Syahir. Itu dia. Tahniah, Chef. Baiklah, kita tanya kepada panel pengadil kita. Mengapa anda memilih Chef Syahir? Makanan anda pada saya memang simple, memang rasanya segar dan saya kagum anda dapat habiskan masa dengan baik. Syabas. Masa tu penting dalam competition. Tadi Syabas, saya kena awak menggunakan masa dengan bijak. Sebagai seorang food blogger, saya memang dapat peluang untuk merasailah banyak-banyak dish dari banyak-banyak restoran. And dish awak tu memang something I expect to eat at restaurant. Saya memang impressed with what you come up with. It's refreshing, saya suka. Healthy, and kalau you ada restoran, I will go back to your restaurant for that. Wow, tanya sekali lagi kepada pemenang kita, Chef Syahir. Tanya juga kepada Jun kerana saya rasa anda telah pun memberikan yang terbaik. Saya bangga dengan Kak Jun punya masakan tadi. Walaupun Kak Jun tak menang, tapi anda telah menambat hati saya dengan masakan anda tadi. So, syabas dengan Jun. Okey, dan nampaknya selepas ini kita akan berkenalan dengan peserta seterusnya. Saya Afandi Abdul Rahman. Saya seorang penjaja bekerja bersama ibu bapa saya sejak mereka muda selama 15 tahun. Dari masa itu saya belajar dari mereka bagaimana hendak membawa senyuman kepada orang, macam mana hendak membuat orang gembira dengan menggunakan makanan. Kepada chef-chef di Raja Kulineri, saya menunggu anda di arena. Inilah dia Afandi Rahman. Afandi, kenapa anda membawa bunga ni? Adakah untuk saya atau Suhaila? Untuk saya menjadi lebih tenang melihat bunga, melihat alam. Oh, mengapa anda membuat keputusan untuk sertai Raja Kulineri? Saya masuk kulineri ini mungkin saya tahu di mana taraf saya ataupun saya boleh lagi berkembangkan skill set saya. Jadi di Raja Kulineri ini agak satu cabaran buat anda ya untuk mengasah lagi bakat anda untuk memasak, betul? Betul, ya. Baiklah, anda pun juga tahu sebelum anda dapat mencabar chef mentor pilihan anda harus bersemuka dengan chef menti mereka dahulu. Dan sekiranya panel pengadil kita suka dengan hidangan pertama anda, barulah anda dapat mencabarlah chef mentor kita. Siapakah chef mentor pilihan anda? Silakan. Saya memilih
Chef Khalid. Ya, itu dia Chef Khalid. Ini bermaksud anda akan bersemuka dengan chef mentinya, Chef Rafi. Ya. Afandi, mengapa anda memilih Chef Khalid? Saya tahu Chef Khalid belajar di Shatek, telah pergi ke luar negeri. Ya, so saya ingin untuk melawan dengan dia, bertanding dengan dia hari ini. Chef Rafi, anda sudah bersedia untuk menyahut cabaran ini? Siap. Dengan itu, Afandi, apakah bahan utama pilihan anda? Star ingredient hari ini ialah lamb rack. Anda confident dengan daging biri-biri, Chef Confident Rafi? sekali. Anda rasa Chef Khalid, Chef Rafi boleh diharapkan ke? Ya, saya percaya dengan Rafi. Anda pernah rasa dia masak lamb rack tu? Belum pernah lah. Belum pernah? Belum pernah. Pernah masak tak lamb rack tu? Pernah ada experience lah. Wow. Okey, tapi confident Confident. Truffle mashed potato. Okay. Potato, cream, then after that butter, tomato, salsa. Lamb ni a bit fattening, so saya akan do an acidic element. It's Mediterranean plus a bit of a Western element. Butter dah. Butter coming? Ya, cream. Cream, okay. Ya. Kemudian kita kasih menyantikkan lagi dan komponen yang lain-lain sekadar untuk menolong dia punya rasa lagi naik. So is heirloom carrot. 1, 2, 3. Lamb rack ni adalah cut yang agak premium. Jadi kita serve selalu medium. Itu yang terbaik lah. Above tu dah agak kurang bagus. Masa anda bermula sekarang. Yeah. Afandi, apakah hidangan anda hari ini? Saya akan membuat kambing bersama tahu goreng. Di mana anda dapat inspirasi anda ni? Inspirasi daripada ibu bapa saya lah. Kambing, tahu goreng ni semua. 45 minit cukup? Cukup. Saya lihat Afandi sudah potong rusuknya. Jadi kalau dia masak, tak lama lah. Kerana daging kambing tu cepat masak. Tapi saya masih tak tahu gabungan lamb yang digunakan itu terbaik ke tak terbaik. Jadi daging awak tu, awak hendak masakkan dia bagaimana, Afandi? Well done sajalah. Well done sajalah. Chef, bagaimana kita boleh tahu kalau daging itu dah well done ke ataupun rare? Macam mana kita nak tahu? Kita boleh pakai kita punya tangan lah aja. Kalau macam ini dia rare. Jari tunjuk medium rare. Oh, kalau okay. Jari tengah dia medium, jari cincin medium well dan jari kecil well done. Afandi, apa sedang anda lakukan ni? Apa di dalam tu? Macam kicap Kuah tahu goreng. Gula Melaka, cili, bawang putih, blend semua di dalam lah. Okey, lagi berapa minit lagi Rafi akan masuk ke dalam arena ini. Sudah sedia? Sudah. Anda confident macam relax Tak ada nervous, tak ada apa-apa? Bila kita berbual pasal penjaja ni, nak kena jaga-jagalah kerana mereka buat yang paling terbaik sekali. Betul. Okey, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Disilakan. Okey, Chef. Ya. Bahan-bahan anda tak sebanyak Afandi. Apakah yang akan anda sediakan untuk kami semua hari ini? Jadi saya akan sediakan lamb rack, just pancia. Nanti saya season, then truffle mashed potato. Dan saya buat salsa untuk potong dia punya lemak dia sikit. Oh, anda dah masukkan krim Ya, krim. untuk berikan lemak dia. Afandi, benda di belakang tu macam sunyi sahaja. Apa agaknya fungsi benda tu Afandi Awak cari di mana Afandi? Mana benda beremasan tu, loceng tu Afandi? Afandi, mungkin anda mahu berikan cabaran ke? Belum lagi. Belum masanya. Nampaknya Afandi berikan awak can agaknya. Kata nak fight dengan Chef Khalid. Afandi, tengok Chef Khalid relax sangat ni. Afandi. Kasih Chef Khalid berpeluh sikit. Saya betul
Afandi, untuk anda membunyikan loceng itu. Saya ingat dia nak bunyikan loceng itu, tapi tidak. Bunyikan lonceng itu sekarang. Tengok. Dia tak nak juga. Raffi, apa yang sedang awak buat sekarang? Saya lagi buat very quick salsa. Apa ada di dalam salsa itu? Tomato, shallot, ada garlic sikit, ada... Oh! Bila launching dibunyikan, saya agak rasa sedikit panik. Tapi ini adalah pertandingan, jadi saya harus meneruskan pertandingan. Masanya mesti tepat. Kalau sudah masak dan ditarik, waktu akhirnya akan jadi kucak-kacir. Baiklah Afandi, anda akan memilih di antara 3 hidangan ini. Agak-agak apakah cabaran yang ada di dalam hidangan-hidangan ini? Keluarkan satu ingredient. Okey, Afandi, pilihan anda adakah A, B atau C? Saya memilih A. 1, 2, 3. Okey, dah sedia? Berpisah jangan. Oh, kena ambil satu Kena confuse sikit. Barangkali mungkin. Habis. Habis. Berpisah dengan antara satu item. Satu item. Okey. Maksudnya adalah Afandi akan mengambil bukan satu tetapi 2 Boleh. bahan anda. Ada jangkaan sikit, tapi saya tak sangkalah sampai dua barang. Kita boleh hasilkan masakan walaupun ada bahan yang kekurangan. Cendawan. Okey, cendawan. Dan Daun pudina. So, saya ambilkan benda yang kena dengan kambing, pudina dan cendawan. Ya. Daun pudina untuk bau, kasih lagi sedap. Untuk cendawan tu, saya nak buat sauté vegetable macam untuk sayur tu. Tapi tak ada. Saya pakai apa yang ada. okey, masa bersambung sekarang. Okey, wow. Chef Raffi. Kalau daun pudina tu dah tak ada, aroma dia dah tak ada lah. Just pakai basil. Nanti saya add some chili oil dalam. Pada saya komponen yang dia mahu hasilkan hidangan itu ada, pasti ada. Biasanya mint goes very well dengan lamb. Yep. Jadi saya cuma nak tahu je perasaan Chef Raffi. So kadang-kadang barang tak ada, so kita have to Pakai apa ada? Ya, pakai apa yang ada. Kalau satu bahan okeylah. Ni dia angkat 2 sekali. Rusuk kambing dulu, French ni, dia adalah the Rolls Royce of daging kambing. Masakan French ni dia nak tertib. Jadi tulang dia pun nak bersih. Kalau dia keluarkan macam dia tak letakkan stokin macam itu, stokin nanti kalau dia letakkan dalam ketuhar, dia punya tulang akan terbakar dan ada warna-warna hitam. Chef Khalid, menti awak baru nak potong daging ni. Dah sedia nak masak next round? Dia dah panaskan tu kuali agaknya. Dia nak seasonkan tu lamb-nya dan akan grill lah. Oh, saya suka confidence anda dengan menti anda. Walaupun dia belum masak apa-apa, boleh, semua boleh. Boleh. Satu soalan, mengapa ada petai di sini? Petai untuk ulam. Chef Iskandar, anda macam muskil gitu petai dengan kambing? Saya tak boleh komen sampai saya rasa lah. Betul. Wow, Raffi, apa sedang anda lakukan ni? Ni saya lagi strain. Jadi saya masak dia punya potato dalam krim. Okey. Dan sekarang saya nak buat puree. So nanti dia punya krim ni saya pakai balik dalam dia punya potato buat dia punya mash. Okey, So, saya lagi taruh tadi saya nampak awak buat krim tu. Kambing awak mana? Belum masak lagi? Oh, sempat ke? Lagi 13 minit tau. Raffi lagi 13 minit, Raffi. Chef Khalid dah tak boleh duduk diam tu. Dia dah nervous ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Macam mana tu? Apa yang anda cari? Minyak. Minyak tidak ada. Di mana minyak anda? Pi, bagi butter je, Pi. Afandi, anda tinggalkan lem anda begini, dia tak sejuk ke? Dia Anda confident? panggil rehat. Oh, resting. Yeah, I resting, learned that already. Resting. So the juice go in, right? Yes. I know. Okey, Raffi. Apa yang anda tuang kat dalam mashed potato tadi? Truffle oil. Truffle oil. Wow, mengapa anda menggunakan truffle oil?
bau lagi sedap. Apa kelainan menggunakan mentega dan menggunakan minyak, Chef Rafi? Butter dia agak lambat sikit. Dia punya cooking temperature dia beza dari kalau kita pakai minyak. Chef Khalid tengah fikir nak masak apa untuk pusingan seterusnya. Okey. Prepare je lah. List. Apa lagi yang akan anda letak di plating anda ini, Afendi? Salad. Okey. Tengoklah macam mana dia. Yang bunga ni bila... Aduh, malah betul-betul tak elok. Sudah rapat-rapat lagi. Suailah, saya tengok lagi tadi muka awak nervous saja. Kenapa? Saya nervous sebab sudah 6 minit. Dia masih lagi nak kacau-kacau. Jadi saya sekarang ni tengah fikir dia sempat tak ni nak masak. Saya pun nervous. Bau dia macam... macam terbakar gitu. Macam terbakar, campur gitu. Adakah itu normal? Ya. Oh ya? Macam barbecue punya bau Baiklah, anda ada 4 minit lagi. Chef Rafi, dah masak ke belum ni? Macam belum masak je, masih ping-ping lagi. Itu yang kita nak, ping-ping. Chef Rafi, jangan lupa I well done, okey? I tak nak ping-ping. Saya pasti Rafi boleh buat well done untuk Suhaila. Chef, saya pun boleh buat well done, Chef. Cakap macam bila. Chef Rafi, adakah yang normal ada macam darah-darah sikit di situ? Ya, itu nama saintifik dia, myoglobin. So it's the protein. Nampak, myoglobin. Myoglobin. So it's normal lah? Ya. Oh, jadi Effendi, anda punya lamb pun makan dengan kuah kacang. Wow, unik lah. Saya tak pernah makan macam gini. Baiklah, ada 2 minit lagi. Masa-masa terakhir anda. Rafi, saya rasa inilah masanya untuk anda mula plating anda. Oh, ini dia pistachionya. Cantik ya kelihatannya. Baiklah. Nampaknya Effendi sudah bersedia. Chef Rafi, sila lihat. Baiklah, lagi 1 minit lagi. Rafi, sila plating anda. Oh, anda tidak restkan di atas, apa tu panggilnya, Chef? Rack. Rack itu ya. Baiklah, lagi 20 saat. Go. Cepat. Okey, lagi 20 saat sekarang. Baiklah, habiskan, Chef Rafi. Bersihkan. Okey, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, berhenti. Apa yang anda cari? Minyak tidak ada. Jadi bila saya nak masak saya punya lamb rack, jadi tiba-tiba saya perasan saya tak ada minyak. Jadi saya pakai butter, walaupun butter dia punya temperature dia lain dari minyak. Saya rasa confident lah kerana saya melihat cara-cara dia buat kambingnya akhir. So mungkin tak cukup masa untuk kambing dia rehat. Dish saya ni adalah lamb rack with mashed potato and tomato salsa. Jadi yang vegetable yang anda merasakan tu carrot dan kacang buncis atau haricot vert. Ya, itu adalah untuk crunch, kasih ada lagi sedikit tekstur yang berbeza. Okey, hidangan saya ialah tahu goreng dan juga sate lamb rack. Ini adalah gabungan Asian dan Western, di mana tahu gorengnya dengan kacang pistachio dan lamb rack dengan rempah sate. Bagi saya, kedua-duanya bagus dan bau kambing dia tak ketara sangat. Fandi punya pinggan ya berkecamuk. Oh, dia berkecamuk. Tapi bila makan kita, Cik Rafi pula, saya rasa awak punya kentang tu memang sedap. Cik Fendi punya dish, memang sedap. And kambingnya, masakan dia, cara dia and dia punya timing memang hebat. Okey. It's very well Bagaimana dengan hidangan seterusnya? Mungkin dia punya lamb tak dimasak penuh. Chef Rafi, saya nak cakapkan terima kasih sebab awak dah buat saya rasa special. Saya minta well done saya dapat walaupun anda kekurangan masa dan bahan. Untuk nak cakap chef juga ni. Untuk Fandi, daripada tadi saya dah perhatikan ada bunga tu, ada pegaga, ada petai, antioksidan lah kan. Wow. Jadi bila saya dah combinekan makan lamb dengan yang lain-lain, I like it.
Dan sekarang ini kita akan umumkan keputusan pusingan ini. Siapakah di antara mereka telah berjaya menawan selera rasa panel pengadil hari ini? Pemenang pusingan ini adalah Afandi. Tahniah Afandi. Hidangan dia yang saya cakap tadi berkecamuk. Macam-macam ada, busy. Tapi bila saya makan, memang rasa dia memang sedap. Dan yang paling penting, daging kambing, bahan asas dia tu, dia punya masakan dengan penuh teliti. Memang betul apa yang Chef Bob cakap tadi. Daging kambing anda empuk. Saya suka sos yang dituang atas tahu goreng tadi. Macam betul-betul hawker style. Bila saya tengok gabungan bahan-bahan tu, saya macam, peliknya. Tapi lepas tu saya tengok, actually interesting. Tapi bila dah masuk mulut, sedap. Betul kata Zola tadi, dia punya kombinasi dia memang unik lah. Tapi bila dah rasa, hubungannya memang works very well together. So flavor-wise, very well. Apakah kesilapan Chef Rafi dan apa yang kita boleh pelajari daripada itu? Kesilapan dia satu saja, iaitu untuk memasakkan daging kambing anda. Walaupun anda tak ada bahan rasa iaitu minyak, tapi anda ada perkakas yang lain seperti ketuha. Pasal tadi saya dah makan Suhaila Salam punya kambing. World class. Malangnya diorang tak dapat special macam saya. Tapi kalau orang tanya saya punya plate is perfect. Perfect, betul. Perfect. Bagi saya, sekali lagi kita dapat lihat betapa pentingnya masa bila kita di gelanggang ni. Bila kita terlupa sedikit walaupun satu minit, benda-benda macam ni boleh jadi. Dan nampaknya kita akan lihat Afandi beraksi sekali lagi. Tapi akankah dia berjaya menewaskan Chef Khalid? Khalid, anda nak pergi mana? Jogging ke? Pergi mana ke? Dah lama tak ke dapur lah. Yang ini berapa tahun punya resepi ni? Resepi turun-temurun. Bila dia lagi masak, dia tak suka orang ganggu. Sejarah tidak akan berulang ya? Tidak. Saya harapkanlah. Itu yang best. Step by step dia dah plan. Jangan kacau je lah. Biar dia bikin yang terbaik lah.